Buletin ini kembali dengan laporan berita dalam negara. Dewan Menerai Kuala Lumpur di BKL mencadangkan kepada penganjur Perhimpunan Bersih 4 agar ia diadakan seminggu selepas sambutan Hari Kebangsaan. Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Amin Nordin berkata kedua-dua lokasi yang dimohon penganjur telah ditempah lebih awal untuk acara lain. Perkara itu telah dimaklumkan kepada Pengerusi Bersih 2, Maria Chin Abdullah selepas mengadakan pertemuan dengan pihaknya. Bagaimanapun, menurut Mama Amin, Maria bertegas untuk tetap mengadakannya pada tarikh tersebut. Sebab apa ini kita bukan benar kan ya? So kita anggap mereka ni macam warga kota lain lah. Kalau mereka nak berada di jalan, asalkan mereka behave. Makna mereka duduk tepi jalan tu tanpa mengganggu orang ramai, tanpa mengganggu perabot jalan kita. Saya rasa kita boleh terima lah. Ha, tetapi kalau dah mengganggu dan melibatkan kacau ganggu, then saya rasa pihak di BKL dan pihak polis akan mengambil tindakan lah. Selagi dia tidak mengganggu gugat orang awam dan harta benda kerajaan, yang itu kita boleh, toleransi itu masih ada tetap. Ha, kalau nak mendirikan kemah, mereka memerlukan kebenaran. Dataran Merdeka dan kawasan sekitarnya akan terlibat dengan persiapan perbarisan dan perarakan Hari Kebangsaan. Manakala Padang Merbok akan digunakan oleh Angkatan Tentera Malaysia sebagai lokasi penyimpanan logistik dan penempatan stabel kuda bagi tujuan perbarisan.